Look down. Semua tengok bawah. Tengok bawah. Tengok bawah. Look down, look down. Hantar apa? Ha? Tengok bawah, tengok bawah. Look down. Look bawah. Look down ni, look bawah. Look down. Look bawah. Look down. Di belakang dia. Look down. Look down, look down. Tong-tong. Makan dorang provide. Makan minum provide. Okay lah. Boleh duduk lama. Dia tak ada untung, tak ada galau.